kita memang dah masuk tempoh untuk PRU. Jadi soal bila nak diadakan itu, kita serahkan kepada Yang Maklumat Perdana Menteri yang pastinya akan mengikut apa yang termaktub di dalam perlembagaan. Other than that, yang boleh saya katakan, Yang Maklumat Perdana Menteri committed untuk terus melaksanakan politik kestabilan, politik transformasi, dan seperti mana dititahkan oleh Sri Paduka Baginda Tuan Agong berulang-ulang kali, termasuklah dalam ucapan Hari Keputeraan baru ini, supaya kerajaan terus fokus kepada membela agenda-agenda rakyat. So this government tidak akan lari daripada tanggungjawab tersebut.